pembaruan konfigurasi platform dari noobs sampai jadi master. Yeah. Penafian, saya Husin bin Muhammad ataupun Rimau tidak bertanggungjawab dengan sebarang penyalahgunaan maklumat dari tutorial ini. Segala teknik, prosedur, tools dan bahan yang dipaparkan dalam tutorial ini adalah bertujuan untuk pembelajaran sahaja. Tindakan menguji cuba menggunakan teknik, prosedur, tools dan bahan yang dipaparkan dalam tutorial ini terhadap aset atau sistem atau komputer bukan milik anda atau tanpa mendapat kebenaran bertulis adalah salah di sisi undang-undang. Gunakan maklumat dan teknik yang dipaparkan untuk meningkatkan kemahiran anda sama ada untuk tujuan akademik atau kemajuan kerjaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada korang yang sudi menonton video tutorial Abam Web Hexor 101. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afta' alaina hikmataka wanshur alaina min hadza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Sebelum Abang mulakan tutorial ni, Abang mohon korang like, komen, share dan subscribe channel Abang sebagai tanda sokongan untuk Abang terus membuat konten-konten yang lebih baik di masa akan datang. InsyaAllah. Okay guys, kita ke objektif modul. Pertama, kita akan menyediakan platform bagi tujuan web application penetration testing. Ini akan menjadi kita punya battleground yang akan kita gunakan untuk kita buat pen test ataupun kita punya aktiviti hacking. Yang kedua, melaksanakan konfigurasi asas terhadap platform berkenaan untuk memastikan proses web application penetration testing berjalan dengan lancar. Yang ketiga, kita akan mempelajari komand dan teknik yang berkaitan untuk tujuan pengoperasian platform berkenaan. Okey, kita drill down ke syllabus modul. Pertama, pengenalan Windows Subsystem for Linux, WSL. So, kita akan touch apa itu WSL dan WSL2, perbezaan WSL dengan WSL2, perbezaan penggunaan WSL dengan virtual machine biasa, macam virtual box, macam VMware. Okey, yang keempat, keperluan asas WSL2. Yang kedua pula, kita akan kongsi pemasangan konfigurasi platform bagi tujuan web application penetration testing. Pertama, pemasangan dan konfigurasi Windows Terminal. Yang kedua, pemasangan dan konfigurasi WSL2 di dalam Windows 10. Yang ketiga, pemasangan dan konfigurasi Kali Linux di dalam WSL2. Okey, yang ketiga, kita akan pelajari komand asas berkaitan Kali Linux WSL2. Apa itu WinKex? Komand asas WSL, macam mana kita nak menyalin dan mengakses file dari host ke WSL dan dari WSL ke host. Pertama, pengenalan Windows Subsystem for Linux WSL. Okey, apa benda tu WSL dan WSL tu? Okey, Windows Subsystem for Linux WSL adalah features baru dalam Windows 10 yang membolehkan pengguna menjalankan perintah Linux secara native dalam sistem operasi Windows bersekali desktop Windows seperti melancarkan aplikasi biasa tanpa perlu menggunakan virtual machine biasa ataupun dual boot. Sebelum ni kalau kita nak pakai Linux dalam kita punya host machine kita yang Windows tu, kita perlu sama ada dual boot ataupun kita pakai virtual machine. Dalam kes WSL kita tak perlu. Okey, yang kedua, WSL direka oleh Microsoft dengan kerjasama Canonical, pencipta Ubuntu. Bersama-sama mereka membuat kernel compatibility layer berdasarkan Ubuntu. Lapisan keserasian ini membolehkan program Linux dijalankan dalam versi Windows 10 Shell Bash. Ini bermakna kita boleh menjalankan tools dan utilities Linux di dalam Windows 10 melalui fungsi WSL ini. Tapi ada certain kekangan dan juga drawbacks lah bila kita pakai WSL ni berbanding kita pakai virtual machine. Nanti dalam siri-siri akan datang, bila kita buat lab exercise, kita akan share benda tu. WSL2 pula ialah versi baru yang membolehkan binary ELF64 Linux dijalankan pada Windows. Tujuan utamanya adalah untuk meningkatkan prestasi sistem file serta menambah compatibility sistem. Arkitektur tersebut direka bentuk semula dalam WSL2 untuk menambah performance file sistem dan menambah full system call compatibility. The system call is the fundamental interface between an application and the Linux kernel. Maksud dia lebih stabil berbanding WSL. Okey, apa pula perbezaan WSL dengan WSL2? Okey, kita boleh tengok pada slide ni comparing features.
Okay, integration between Windows and Linux, dua-dua support. Fast boot times, dua-dua support. Small resource footprint compared to traditional virtual machines, dua-dua support. Ini antara kebaikan dia lah kalau kita pakai WSL berbanding virtual machine. Runs with current versions of VMware and VirtualBox, dua-dua support. Manage VM, hanya WSL2 yang support. Full Linux kernel, WSL2 saja yang support. Full system call compatibility, hanya WSL2 saja yang support. Performance across OS file system, hanya WSL1 saja yang support. As you can tell from the comparison table above, the WSL2 architecture outperforms WSL1 in several ways, with the exception of performance across OS file system. Jadi korang boleh tengoklah rujukan dekat sebelah kanan tu link yang korang boleh buka dan boleh fahamkan apa itu WSL, WSL2. Yang ini baca dan research sendirilah. Perbezaan penggunaan WSL dengan virtual machine biasa. WSL2 menjalankan kernel Linux dan OS dalam OS Windows untuk menterjemahkan Linux system call ke NT calls. Ini membolehkan kita untuk menjalankan distro Linux sebagai desktop. Ini meningkatkan prestasi sistem dan memberikan prestasi native tanpa perlu kita start kita punya virtual machine. Virtual machine menggunakan virtual extensions yang dikendalikan oleh hypervisor, yang merupakan manager yang menggunakan separate privileged memory untuk membolehkan kernel Linux berkomunikasi dengan perkakasan anda. Prestasi VM didasarkan pada jenis perkakasan yang digunakan dan ia menambah ciri seperti snapshots, portable virtual hard disk dan virtual networking. Benda-benda ni, features-features ni tak adalah dalam WSL. Keperluan asas WSL2. Okey, kalau kita nak pakai WSL2 ni for 64-bit systems version 1903 or higher with build 18362 or higher, ni untuk Windows 10. For ARM 64 system version 2004 or higher with build 19041 or higher. Builds lower than 18362 do not support WSL2. Use Windows Update Assistant to update your version of Windows. Maksudnya kita kena update Windows 10 kita at least ke build 18362 baru kita boleh gunakan fungsi WSL2. Okey, kita boleh gunakan command winver untuk mengetahui versi Windows 10. Okey, cukuplah sembang-gebang Abang Gimau. Sekarang ni kita akan mula buat lab exercise ataupun practical macam mana kita nak set up kita punya konfigurasi platform. Okey, nanti korang boleh download lab exercise ni dekat ruangan description. Abang akan share link. So aktiviti pertama yang kita akan buat adalah pemasangan Windows Terminal. So kita akan install Windows Terminal daripada Microsoft Store. Okey, kita typekan Microsoft Store dekat search bar. Lepas tu kita klik Microsoft Store. Kemudian kita type Windows Terminal. Kita search. Kita klik pada Windows Terminal App. Kemudian kita tekan button install. Dia keluar macam ni, kita just pangkah saja. Kalau ada account bolehlah sign in, tak ada pangkah je. Lepas tu kita tekan install. Tunggu sampai dia install Windows Terminal. Downloading ni ikut bandwidth kita lah. Laju-lajulah dia. Slow-slowlah dia. Yeah, dah selesai. So kita boleh tekan button launch untuk kita jalankan ataupun onkan Windows Terminal kita. Boleh juga tekan pin to start atau pin to start bar. Nanti dia ada icon dekat start bar kita. Next time kita boleh terus tekan dekat icon taskbar kita lah. Bila kita tekan launch ataupun icon dekat taskbar tu akan keluarlah Windows Terminal. Macam ni lah rupa Windows Terminal kita. Dia canggih sikit, cantik sikit lah, eye candy lah berbanding dengan kita punya command prompt biasa. So dekat drop down tu korang boleh tengok lah ada sama ada PowerShell punya terminal, command prompt punya terminal dan lain-lain. Nanti bila kita dah set up WSL, dia akan ada option untuk WSL. Next, boleh rujuk pada lab guide. Kita akan buat konfigurasi ataupun setting Windows Terminal untuk kita tambah background, gambar background dekat terminal tu. Ni untuk eye candy sajalah.
Jadi korang boleh ikut guide ni, buka Windows Terminal, tekan button settings, nanti open JSON file, lepas tu tambahkan line berikut dekat bawah option default. Okey, yang ini nanti merujuk pada path gambar korang lah, yang mana korang nak letak background. Background apa nak letak, so point kepada path gambar tersebut. Klik pada drop down terminal, kemudian settings. Okey, lepas tu klik pada open JSON file. Sinilah setting-setting file untuk apps Windows Terminal ni. Okey, kita boleh buka pakai notepad saja, tak ada masalah. Okey. Lepas tu cari option defaults. Okey, dekat sini yang kita akan masukkan setting kita. Put settings here ni. Korang boleh rujuk juga dekat internet, ada banyak setting-setting yang lain. Okey, yang ini line ni tadi kita boleh copy daripada lab guide. Okay, kita indentkan supaya untuk senang kita nak baca, nampak kemas. Path to image file, yang ini kena tukar. Path kepada gambar korang yang nak letak lah. Okey. Pastikan dia punya backslash tu ikut macam dalam lab guide. Letakkan nama file gambar kita nak letak, nak set sebagai background terminal kita. Windows Terminal kita. Okey, lepas tu tada. Okey, terminal kita dah ada kita punya background. Nampaklah hacker sikit. Okey guys, pemasangan Windows Terminal dah selesai. Korang boleh rujuk pada lab guide ni. Sekarang ni kita akan buat pemasangan dan konfigurasi WSL2 di dalam Windows 10. Okey, prasyarat untuk memasang WSL2 pada Windows 10 tadi kita dah bincang. Okey. Apa yang kita akan buat dalam lab ni, kita akan enablekan WSL features gunakan command berikut. Nanti korang boleh copy dan paste dekat Windows Terminal. Lepas tu kita enablekan virtual machine platform gunakan command di bawah, copy paste, ataupun korang boleh enablekan benda ni melalui GUI dekat Windows features. Okey, lepas dah enablekan dua features ni, kita restart komputer. Lepas tu kita kena muat turun dan install Linux kernel update package. Yang ini korang boleh download dekat URL berikut. Lepas tu kita buka PowerShell as administrator dan typekan command berikut untuk setkan WSL kepada WSL2 secara default. Ni command dia. Okey, lepas tu kita boleh type command berikut untuk kita listkan senarai distributions yang kita dah install dalam Windows 10. Kita search Windows PowerShell, right click, run as administrator. Lepas tu kita pastekan command pertama untuk kita enablekan Windows subsystem for Linux. Tekan enter. Tunggu sampai dia selesai. Dan kita enablekan virtual machine platform features Windows. Tunggu sampai dia selesai. Lepas tu kita restart komputer. Sekarang ni korang copy URL ni ataupun klik untuk kita download dan install Linux kernel update package. Okey, kita download Linux kernel package, run, kita install. Okey, dah selesai, kita tekan finish. Okey, lepas tu kita buka PowerShell dan typekan command WSL set default version 2. Ni boleh rujuk pada lab guide. Lepas tu WSL list verbose. So sekarang ni memang tak ada apa-apa Linux distribution lah yang kita install. Buka search for Microsoft Store dan kita search Kali Linux. Type Kali je pun dia akan keluar. Klik pada Kali Linux, korang boleh baca description. Okay, dia akan cerita pasal Kali Linux dalam WSL ni. Lepas tu boleh tengok system requirements lah. Okay, klik pada install. Tunggu sampai dia selesai download. Dia kecil je size dia sebab dia minimal. Nanti kita kena install tools. Okay, this product is installed. Klik pada launch. Okay,
Okey, kita tunggu sekejap sampai dia load. Okey, keluar macam ni, korang masukkan username. Username apa-apa username lah, tak semestinya username Windows. Yang ini yang kita akan gunakan untuk kita akses kita punya kali Linux nanti. Okey, retype balik. Okey, kita dah dapat shell kali Linux WSL kita, WSL 2. Alhamdulillah, selesai tutorial kita untuk part 1. Sambungan untuk kita configure kali Linux, nanti kita abang akan sambung dalam part 2 insyaAllah. Kalau sambutan daripada korang baik dan korang berminat, insyaAllah abang akan sambung dalam masa yang terdekat. Okey, sekali lagi terima kasih kerana sudi view video tutorial abang ni. Assalamualaikum.